Ada 5-0. Itu one go shoot. Ingat mata penentu dia. Boleh di tangan tau. Boleh tengok dia. Lalu kan di tangan. Flat. Si, flat je sama Isa. Oh. Ya, kelebihan. Leon Crow. Ya, kelebihan. Okay lah. Tiga sama. 3, 2, 1. Go shoot. Itu apa berkat kah? Dah. Dah, letak. Bisa. Oh. Let. Spin. Tak apa. Nak skema bola kita dah. Dek, mereka lock dalam muka. Jom. Dah ready? Dah pagi cari. Pagi cari momentum tu. Jom, jom, jom. Hai. Hai. Ikan. 5-6 lah. 2 poin. 2 poin, Jim. 3, 2, 1. Go. Shoot. Go. Tunggah tak? Baik lah. Tunggah taknya. Apa namanya? Saifuddin Muhammad Nol. Jangan berasa diam lah. 4 sama. Hai. Betul lah. Ada 3-4 ke? Ada 3. Oh, biar aduh. Tak besar ke nak menganjur. Dah lah, biar jatuh sekarang. Go, shoot! Polis. Wifi 5. Aduh. Mas boy. Okay. Aduh. Pusing. Sebelum pusing dalam. Dah ada sama tak? 3, 2, 1. Kacak ye. Kacak. Pergi.